Kenapa pentingnya kena isi saiz bungkusan dengan tepat? Sebab bila setiap kali kita masukkan berat produk, bila kita masukkan saiz bungkusan, anggaran bayaran penghantaran akan keluar, akan ditetapkan melalui sistem kita. Tetapi bila kita hantar barang kepada kita punya service courier kita, kos penghantaran sebenar akan dikira juga oleh pihak service courier. Okay. Sebab tu akan berlaku beberapa senario di dalam pengiraan kos penghantaran ni. Okay. Contohnya senario pertama, anggaran kos penghantaran sama dengan kos penghantaran sebenar. Okay. So maksudnya dekat sini, tuan-tuan jual produk RM100. Okay. Dan bila bila berat yang tuan-tuan masukkan pun betul, dan anggaran bayaran kos bayaran perhantaran tu sama dengan kos penghantaran sebenar. Maksudnya tuan-tuan jual RM100, hantar kepada pusaju, pusaju kira timbang berat produk tersebut betul tepat, tuan-tuan akan dapat balik RM100. So itu senario yang pertama, iaitu anggaran kos sama dengan kos sebenar. Okay. Senario kedua, anggaran kos penghantaran lebih daripada kos penghantaran sebenar. Okay, senario kedua jarang berlaku tetapi boleh berlaku. Okay, so maksudnya dekat sini, kita jual produk RM100. Okay, kita jual produk RM100, kita dah masukkan berat dengan tepat. Jadi kos yang dikenakan adalah RM5, RM5.40. Harga produk RM100. Okay, ini contoh ya, harga produk RM100, anggaran kos penghantaran adalah RM20. Bila kita hantar kepada servis courier, tiba-tiba kos penghantaran adalah cuma RM10 saja. Maksudnya ada lebihan RM10. Jadi jumlah lebihan tersebut akan kita serahkan kepada penjual juga. Yang ini jarang sangat berlaku. Okay. Yang selalu berlaku adalah senario ketiga, iaitu anggaran bayaran perhantaran kurang daripada kos penghantaran sebenar. Okay. Yang ini berlaku kerana kita salah isi berat produk, kita salah isi saiz bungkusan. Bila ini berlaku, harga produk RM100 dengan kos penghantaran, anggaran kos penghantaran yang dikenakan adalah RM10. Tetapi kos sebenar bila dikira oleh pihak servis kurier adalah RM20. Jadi siapa yang akan tanggung lebihan RM10 tu, kita akan tolakkan daripada hasil jualan tuan-tuan dan puan-puan. Sebab tu sangat penting tuan-tuan kena isi berat produk ataupun saiz bungkusan dengan tepat. Okay? Saya dapati dalam kolom berat hanya gunakan timbangan kg. Bagaimana sekiranya berat produk kurang daripada 1 kg? Contoh ni 500 gram. Kalau 500 gram maksudnya 0.5 kg. Kalau 500 gram dalam kg, kita panggil dia 0.5 kg. Kalau 100 gram sama dengan 1 kg. So kalau 500 gram maksudnya separuh daripada 1 kg adalah 0.5 kg. Okay? Kalau buyer beli produk banyak jenis, berat yang ditimbang mengikut total size semua produk atau dia ambil je satu produk? Total size semua produk. Dia akan ambil kira semua berat produk. Dan kadang-kadang kalau kita pilih produk yang berbeza daripada kedai kita, besar kemungkinan akan ada charges yang dikenakan. Bila digabungkan sekali akan ada orang kata charges yang dikenakan. Katakanlah yang ni berat dia 2 kilo, yang ni 1 kilo, yang ni 1 kilo. Lepas tu ada 2 kilo. Bila campurkan semua jadi 6 kilo. Jadi akan ada berat yang dikirakan secara total. Okay? Jadi seterus, apakah amalan terbaik untuk namakan produk? Okay. So ini antara amalan-amalan yang terbaik yang tuan-tuan boleh ikut. Okay. So pertama sekali, pastikan nama produk kita tidak ada emoticon tuan-tuan. Macam contoh yang ditolak ni, ada api, Hot Deals api. So jadi ini merupakan salah satu bukan amalan terbaik apabila kita nak menamakan produk. Elakkan gunakan emoticon di dalam nama produk kita. Kedua adalah penggunaan huruf besar. Okay. Ada seller dia suka guna semua huruf besar.
Jadi tuan-tuan elakkan orang kata cara yang macam ini untuk menamakan produk kita. Okay? So hanyalah huruf pertama sahaja. Amalkan yang ni, iaitu huruf pertama sahaja yang besar. Okay? Huruf pertama untuk setiap perkataan sahaja yang besar. Okay? Yang ketiga adalah nama yang jelas dan ringkas. Pastikan nama produk kita tu jelas, ringkas dan mudah kita orang kata untuk orang lihat dan baca. Okay? Dan kategorikan produk anda dengan betul. Ingat, kategori produk membantu meningkatkan pendedahan produk kita. Kalau salah kategori, besar kemungkinan produk kita susah untuk terjumpa. Okay. So ini antara garis panduan penting bagi sesiapa yang menjual peralatan elektrik. Okay. Saya amat menggalakkan tuan-tuan untuk pastikan tuan-tuan sertai tuan-tuan pastikan produk tuan-tuan yang kalau menjual peralatan elektrik mendapat pengiktirafan daripada piawaian keselamatan tempatan seperti SIRIM ataupun Suruhanjaya Tenaga. Okay. Sebab kita nak menggalakkan orang ramai untuk memastikan pengalaman membeli belah produk peralatan elektrik daripada e-commerce platform ni selamat digunakan untuk semua pembeli. Jadi kalau ada jual peralatan elektrik, pastikan dapat kelulusan SIRIM dahulu. Ni kita galakkan lah. Okay. Dan ini adalah panduan gambar produk. Tuan-tuan dan perempuan, gambar produk memainkan peranan. Okay. Bila kita nak masukkan produk dalam Shopee, gambar produk sangat penting. Pertama sekali saya akan ambil yang pertama sekali, iaitu saiz dan latar belakang gambar. Okay, yang nombor 2 dan nombor 3 tuan-tuan boleh baca nanti. Okay, saiz dan latar belakang gambar adalah sangat penting. So pastikan resolusi gambar kita ber saiz 124 ke 124 pixel. Okay, supaya dia tidak orang kata kabur bila kita masukkan ke dalam Shopee. Dan nisbah 1 kepada 1, iaitu segi 4 adalah yang paling terbaik untuk dipaparkan di dalam akaun Shopee kita. Okay. Pastikan gambar kita jelas, asli, maksud asli, jangan curi gambar orang lain. Pastikan kita tidak curi gambar orang lain. Dan diambil dengan latar belakang warna putih. Okay, tuan-tuan, latar belakang warna putih sangat penting. Kenapa sangat penting latar belakang warna putih? Sebab ini untuk mengelakkan kekeliruan daripada pembeli. Okay. Dulu ada seller, dia jual rantai. Kalau tak silap saya, dia jual rantai. Dia letak rantai tu macam atas satu pokok kecil. Nak hias-hiaskan. Tu bila customer order, bila pembeli order, dia cakap, pembeli tanya mana pokok tu. Kenapa tak dapat sekali dengan pokok tu. Jadi ini merupakan satu masalah yang berlaku di dalam Shopee. Sebab tu sangat penting bila kita ambil gambar. Bila kita ambil gambar, pastikan suami kita tak ada kat belakang. Pastikan isteri kita tak ada kat belakang. Tengah-tengah ambil gambar, memang kita cakap kat Shopee mudah ambil gambar, pakai phone je boleh start menjual dah. Tiba-tiba suami kat belakang, dah orang tanya mana suami, mana laki tu, mana perempuan tu, kenapa tak ada. Contohlah ya. Jadi elakkan ada barang-barang lain di belakang. Ingat, Shopee, bila kita ambil gambar, kita bukan kesenian di dalam gambar. Kita pada pandangan kesenian mengambil gambar. Kalau dalam Instagram tak ada masalah tuan-tuan. Instagram kalau kita nak post, kita nak kena ada seni dalam bergambar tu. Kena ada produk ni, ada tu, ada ni, ada prop sana, prop sini. Shopee tak perlu. Okay? Shopee hanya perlu tunjuk produk. Kita kesenian mengambil gambar produk tersebut. Okay? So itu yang penting. So antara petua-petua fotografi yang lain saya boleh cakapkan, gambar yang lebih terang lebih bagus. Kalau dapat gunakan pencahayaan yang natural, yang semula jadi pun lebih baik. Okay? Dan pastikan tanda air tetap kecil, iaitu watermark. Nak letak watermark boleh, tak ada masalah. Pastikan kecil dan sederhana adalah yang terbaik. Okay? Selain daripada gambar, tuan-tuan dan perempuan, okay, selain daripada gambar, tuan-tuan juga boleh masukkan video sebenarnya. Untuk setiap satu produk yang tuan-tuan masukkan, tuan-tuan boleh masukkan video. Okay. So, kenapa tuan-tuan kena ambil kisah pasal video? Sebenarnya, ni antara contoh lain, antara cara lain yang mana tuan-tuan boleh nampak
menonjol berbanding tonton punya pesaing. Okay, so video dia akan nampak lebih menarik perhatian dan juga untuk membantu pembeli memahami produk tuan-tuan dan puan-puan. Okay, so kita dapat lihat, kita bandingkan pembeli yang menggunakan video dan juga pembeli yang hanya menggunakan gambar sahaja, ada perbezaan dari segi jumlah tontonan. Okay, peningkatan daripada jumlah tontonan meningkat tuan-tuan apabila kita masukkan produk kita menggunakan video sebenarnya. Jadi ini merupakan salah satu cara untuk kita membuat penambahbaikan. Okay, jadi nak masukkan video untuk setiap produk kita, satu video untuk setiap produk tuan-tuan boleh masukkan melalui Shopee Apps. Okay, aplikasi Shopee ataupun melalui Shopee Seller Center tu juga. Ada dua cara dah boleh, melalui telefon boleh, melalui komputer pun boleh. Okay, so ini adalah cara-cara untuk muat naik video melalui aplikasi